Okey, hari ni kita tunjuk cara mudah nak buka botol leci deh. Ha, tin leci. Cara mudah kita guna pisah. Pisah lipat. Okay. Mula kita tebuk. Tebuk tepi. Ha, kita putar lagi ni je. Ha, putar. Yad rakhna tana jo yodha apni talwar khud banata hai us par uska vishwas dugna ho jata hai. Boleh dah ni. Ah, boleh main. Snare.